Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Um, selamat datang semua. Okay. Sebab ni channel pendidikan Islam. Um, ada bukan Muslim ke kat sini? okay. So saya bagi salam. Assalamualaikum je lah. Okay. so um, hari ni kita nak bincang um, tentang tips-tips nak hafal tokoh dalam, dalam kita punya pendidikan Islam Okay, saya dah sediakan macam uh, banyak akronim sebenarnya Tapi, okay, tengok je lah And I hope um, akronim-akronim ni akan membantu korang dalam, uh, untuk uh, S, S, SPM nanti Okay Okay So, sebelum kita bermula saya nak cerita tentang um, ada uh, kisah empat beradik ni. Okay? Ah, dengar dulu cerita dia. Okay, ada empat adik beradik. Okay, seorang nama dia Nipi. Okay, memang nama dia orang pelik-pelik. Okay, jangan tanya kenapa. Seorang nama dia Nipi. Yang ni Nipi. Seorang nama dia Ri. Seorang nama dia Bam. And seorang nama dia Mipik. Okay. Ah uh, si Mipi ni, okay, dia suka berjimat. Okay. And so, kalau orang yang berjimat ni, of course, dia suka beli barang yang murah. Okay, fokus dekat kata murah tu eh. Okay. So, uh, Rih ni, uh, anak anak kedua. Uh, Sekatilah anak kedua ke anak keberapa. Tapi, dia cintakan Rasulullah dan dia suka hadis. Okay. And then yang uh, uh, yang ketiga kita ada BAM. Okay. Dia uh, dia kaya so dia ada BMW. Okay. So BAM BMW. And then last sekali kita ada MIPIC. Okay, dia jahat. Tapi uh, dia dah masuk penjara dah. Lepas tu dia minta maaf. Okay, dia minta maaf. Lepas masuk penjara. Itu beza antara mipi dengan mipik. Seorang so, dia suku uh, suka beli barang yang murah seorang lagi dia um, minta maaf sebab dia dah buat kesalahan kan. Uh, so dia buat minta maaf lah. Okay. So cerita apa ni sebenarnya? Kenapa tiba-tiba je ada nipi rih bam dengan nipik ni? Apa benda yang ni orang nak belajar tentang tokoh pendidikan Islam kan? Hmm. Actually itulah dia punya singkatan dia. Okay. Yang pertama untuk Abu Hanifah kita guna nipi. Untuk Imam Malik kita guna ri. Kalau Imam Syafi'i bam BMW sebab bam kan kaya dia adalah BMW. And then Ahmad, Imam Ahmad dia nipi. Bukan Imam Ahmad tu nipi. Imam Ahmad baik orangnya, okey. Tapi kita gunakan um, akronim MIPIC. Ok? So, MIPI, RI, BAM, BMW, MIPI. Okay. So, ah macam yang kita tahu tadi, MIPI ni, dia seorang yang suka berjimat cermat. So, dia membeli barangan yang murah. Okay, murah. Perkataan murah ni, membawa maksud, macam kalau dalam... Aa, dalam konteks Uh, Imam Abu Hanifah ni, maksudnya Imam Abu Hanifah ni seorang yang pemurah. Uh, maksudnya dia generous, dia suka bagi uh, pertolongan, suka bagi duit dekat orang-orang yang memerlukan macam tu. Okay, uh, bukan Imam uh, Abu Hanifah ni suka beli barang murah ya, yeah? uh, tapi dia seorang yang pemurah. Okay, kita gunakan sikatan MIPI. So, I ini untuk ilmu, yang kedua ni, ilmu, maksudnya Imam Abu Hanifah, okay dia seorang yang sangat memuliakan ilmu pengetahuan, okay. And then P ni adalah untuk pangkat, okay. Pangkat ni dia um, pangkat ni uh, dia macam Imam Abu Hanifah dia tak mementingkan pangkat tau, uh, dia tak terpengaruh dengan tawaran pangkat macam tu, okay. And then, last sekali, ibadat, okay? Dia rajin melakukan ibadat. Contohnya, uh, boleh je bagi contoh macam kiamulal, uh, macam tu, okay? So, this is uh, keperibadian Imam Abu Hanifah. Yang mipi, ri, uh, bam BMW dengan mipik ni adalah keperibadian dia, okay? So, and then, uh, kita ada ri. Okey, Rih, macam yang korang tahu dia suka Rasulullah. Okey, Imam Malik pun cintai Rasulullah. Okey, Imam Malik seorang yang sangat mencintai Rasulullah. And then um dia uh, dia ada kaitan sebab kebanyakan uh, imam tokoh-tokoh a -tokoh, uh, uh, tokoh empat mazhab ni, okey. Memang dia sangat memuliakan ilmu okey dia uh, sanggup berkorban harta demi menuntut ilmu uh, dia uh, dia ada banyak kaitan dengan ilmu okey so tu dia ilmu so uh, untuk hadis um, hadis ni yang um, maksudnya imam imam Malik okey imam Malik dia uh, akan uh, menghadiri pengajian, uh, majlis pengajian hadis uh, Dia akan memuliakanlah majlis tu Contohnya macam dia pakai baju yang Pakaian yang bersih, pakaian yang mahal Memakai wangi-wangian untuk menghormati dan memuliakan majlis pengajian hadis And then tentang harta Harta ni dia sanggup berkorban harta dia demi demi uh, demi menuntut ilmu. Okey? Ha. Uh. So itu dia punya keperibadian. Okey. Untuk Imam Syafi'i, okey. Dia uh, punya singkatan uh, untuk um, keperibadian dia adalah BAM BMW. Okey, BA adalah bahasa Arab. Okey, Imam Syafi'i ni dia uh, menguasai bahasa Arab. Okay, and then yang kedua dia uh, sanggup bermusafir jauh, okay, M musafir jauh untuk menuntut ilmu. Okay, and then B ni adalah untuk berani. Okay, dia Imam Syafii berani um, berani mempertahankan kebenaran, uh, menegakkan ke, kebenaran. Okay, itu maksud berani dia lah. And then dia pemurah juga sama macam Imam Imam Abu Hanifah. Okay. Ah, uh, and then dia seorang yang warak. Okay, seorang yang warak. Maybe korang boleh tulis juga dia kuat beribadah ke. Okay. Hmm, itu adalah BAM BMW. Okay, Mipik Okey, macam kita tahu tadi, Mipik ni dia nak minta maaf sebab dia masuk penjara. Okay. So, apa kaitannya dengan Imam Ahmad? Okay. Imam Ahmad ni seorang yang pemaaf. Okay. Imam Ahmad mudah memaafkan orang lain. Okay. And then ilmu. Okay. Uh, Imam Ahmad pun mencintai ilmu, menghormati ilmu. Okay. Korang boleh tulis. Kalau terlupa kan, eh dia cinta ilmu ke uh, hormat ilmu. Sebenarnya sama je uh, kalau korang tulis macam ni. Contohnya, menghormati dan mencintai ilmu. Ah, uh, tu pun betul juga. Kan? Ha. Uh, okay. So, itu untuk ilmu. Ha. Uh, penjara ni, apa kaitan penjara dengan Imam Ahmad? Okay. Uh, Imam Ahmad, dia sanggup di penjara. Okay. Um, kerana mempertahankan akidah. Okay. Contohnya macam dia nak mempertahankan akidah. Uh, maybe ada lah waktu tu ada apa-apa yang berlaku. Dia nak mempertahankan akidah uh, ahli sunnah wal jamaah waktu time tu. Uh, dia sanggup di penjara untuk mempertahankan akidah. Okay. And then ibadah, uh, dia pun uh, rajin beribadah juga. Sama seperti imam-imam yang lain. Okay. And then uh, dia suka Quran. Okay. Dia maksudnya dia menghafaz Al-Quran sejak dari sejak daripada dia kecil lagi. Kalau dalam textbook dia tulis 9 tahun. Sejak 9 tahun dia dah hafal Al-Quran. Uh, okay. So itu adalah untuk um, and Uh, singkatan bagi mipi, ri, bam, bmw dan mipi. Okey, yang tu empat adik-beradik tadi yang cerita awal tadi. Okey. So, sebenarnya uh, lesson ni uh, saya record. So nanti uh, saya akan saya akan letak dekat dalam YouTube ke, okey. And then orang boleh tengok balik. Okey. So uh, okay okey. Sekarang ni Ah uh, kita beralih kepada yang kedua iaitu singkatan yang ni kita kita divide dia macam ni okey ah uh, apa boleh nampak biasa? okey fuf <tik> mu roommate apa pula tu ya Allah pelik-pelik pula okey fuf mu roommate okey fuf mu roommate adalah kitab-kitab yang ditulis Okey, uh, kita maksudnya hasil-hasil karya bagi setiap uh, tokoh-tokoh uh, empat tokoh imam empat mazhab ni lah. Okey, untuk Imam Abu Hanifah dia punya dia punya faf. Okey, faraid, alim wal muta'alim dan fiqh al akbar. Okey, faf. Mu adalah untuk uh, uh, Imam Malik. Okey. Muwata. Okey. kitab dia Al Muwata. Jangan lupa tambah al tau belakang dia sebab semua ni ada al. Kalau tak nanti kalau saya letak e je semua kat belakang nanti semuanya e je lah. Aa, so, so saya buang al dia supaya kita tahu oh ha, beza beza. Okey. Okey, so uh, mu tu adalah muwata. Okey. Room tu apa? Okay, room tu untuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, dia punya kitab ha, yang hasil karya dia adalah Risalah, Al-Risalah, -Ris Al Al-Um dan juga Al-Musnad. Ha, kalau korang tengok betul-betul, Imam Ahmad yang MIT ni kan, MIT ni kan, pun ada Musnad juga. Ha, kenapa sebenarnya? Ha, nanti kita tengok kenapa. Okay. Ha, untuk Imam Ahmad, ha, macam saya kata tadi, dia punya singkatan adalah mit. Okay. Rumit. Okay. Musnad al-illah dan juga al-tarikh. Al al okay. Semuanya letak al dekat belakang. Kalau macam contohnya, kalau at yang tarikh ni tulis lah, at lah. At-tarikh. Baru sesuai sikit. At-tarikh. Okay. So um, ah, tentang ah, uh, yang tu tentang dia punya. Yang ni dia punya apa eh? Yang ni dia punya keperibadian. Keperibadian. Yang ni pula yang uh, dia punya kitab. Okay. Kitab ataupun hasil karya dia. Okay. Kalau ah uh, yang bawah ni, yang ni adalah untuk dia punya, um, dia punya apa eh? Dia punya, apa kita panggil? Riwayat hidup eh? Riwayat hidup. Ha, macam itulah riwayat, dalam soalan dia tanya apa eh? Riwayat hidup kot. Yang tentang uh, uh, riwayat hidup dia lah. Okay. So, uh, kita uh, ada satu lagi uh, macam akronim ke apa namanya. Tapi, kalau mama mak garang, bagus. Okey. Maksudnya kalau ibu kita garang kan bagus. Barulah dia dapat mendidik anak-anak dia dengan sempurna macam tu. Okey. Kalau mama garang, bagus. Okey. Apa kalau mama garang, bagus. Okey. Kalau ni adalah kufah. Okey. Imam Abu Hanifah, dia lahir di kufah. Okey. Imam Malik, uh, mama... Madinah, Garang, Gaza, bagus, Baghdad. Okey? Kufah, Madinah, Gaza, Baghdad. Okey? Takdi yang dari Mekah eh, Madinah eh. So, Kufah, Madinah, Gaza, Baghdad. Kalau mama garang, bagus. Ha, macam tu. Okey? Okey. So, ah, uh, yang Abu Hanifah ni adalah kuniyah dia. Okay, mak kuniah ni saya tak pasti apa. Maybe gelaran kot. Maybe lah. Tapi dalam textbook, dalam buku teks dia tulis kuniah. Okay, kuniah bagi Imam Abu Hanifah ialah Abu Hanifah. Okay, untuk imam-imam yang lain senang. Tiga-tiga sama. Imam Malik ke, Imam Syafi'i ke, Imam Ahmad ke, tiga-tiga kuniah dia. Okay, ejaan kuniah macam ni eh. Ku, ni ya uh, kuniah bagi ketiga-tiga Imam Malik, Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad sama Abu Abdullah. Okay, uh, so sebab tu lah yang ni senang afal. Okay, Imam Abu Hanifah je yang dia punya nama sendiri jadi uh, kuniah dia. Okay, Imam-Imam yang lain dia punya kuniah ialah Abu Abdullah. Okay. So, yang ni rasanya ah, senang dah kot nak hafal. Okay. So, sebelum kita move on kepada tajuk untuk tingkatan lima, uh, ada sesiapa ada soalan tak macam, dia eh, tak faham lah. Ah, macam tu. If kalau tak ada, okay kita boleh teruskan. Okay, yang ni yang tingkatan empat punya tau, yang tokoh empat mazhab keunggulan tokoh empat mazhab. Okay, sekarang ni kita nak tengok um, and keunggulan tokoh Islam. Keunggulan tokoh Islam adalah tajuk tingkatan lima. Tingkatan lima pelajaran tujuh belas kot. Ha, pelajaran tujuh belas. Okay. So kita ada tiga je yang dekat dalam tajuk ni lah. Ada tiga je. Uh, kita ada Salahuddin al-Ayubi kita ada Hasan al-Banna dan juga Im, uh, Imam Ahmad pula Ahmad bin Ibrahim. Okey, Imam Ahmad dengan Ahmad bin Ibrahim lain ya. Okey, kalau Salahuddin al-Ayubi uh, dia adalah pemerintah kerajaan al-Ayubiyah. Okey, kerajaan al-Ayubiyah maksudnya dia pemerintah lah. Okey, kalau Hasan al-Banna dia ada, dia berada di Mujhidul Am Ikhwanul Muslimin itu jawatan dia okey kalau imam ahmad eh imam ahmad lagi ahmad bin ibrahim ha uh, ahmad bin ibrahim ni kalau korang nak tahu dia dia macam uh, dia meninggal dunia uh, dia bukan macam meninggal dunia dia meninggal dunia pada tahun a uh, 1999. Beliau meninggal dunia pada 1999. Maksudnya dia dekat-dekat je dengan uh, zaman kita. Ha maksudnya tak adalah dekat sangat tapi dekatlah tu kan. Dekat dengan tahun 2000-2000 ni kan. Ha. So dia ni uh, sebenarnya uh, beliau ni adalah um dia dia duduk dekat dengan Malaysia. Saya tak pasti dia uh, beliau duduk dekat and Singapura or Malaysia sebab dia punya universiti, dia punya tempat a uh, tempat dia tempat Ahmad bin Ibrahim belajar adalah dekat Singapura tau. Macam ada dekat Singapura, ada dekat London. Okey, so saya tak pasti. Tapi a uh, dia banyak berkaitan dengan undang-undang lah. Okey, Ahmad bin Ibrahim banyak berkaitan dengan undang-undang. So saya rasa dah tahu dah macam mana nak bezakan antara Salahuddin Al-Ayubi, Hasan Al-Banna dan juga Ahmad bin Ibrahim. Okey. So yang pertama kita nak tengok dekat dia punya kepribadian. Okey. Kalau Salahuddin Al-Ayubi, Okay dia uh, dia kan pemerintah kan. Pemerintah ni mestilah berani. Okey BHP. BHP ni adalah BH Petrol. Okey macam tempat stesen isi minyak yang dia punya dia punya stesen minyak warna oranye-oranye tu. Ha, uh, tahu kan. Okey. Haa uh, so BH Petrol dia punya tu singkatan. Okey. BHP. Okey. So, um, um, Salahuddin Al-Ayubi adalah seorang yang berani mempertahankan agamanya. Okay? Kalau hormat. Uh, hormat siapa? Dia menghormati para ulama. Okay? And then akhir sekali, um, beliau merupakan seorang yang prihatin terhadap kebajikan rakyat. Okey prihatin terhadap kebajikan rakyat BH Petron. Okey. Itu adalah singkatan dia. And then kita ada a uh, Marigold untuk a uh, Hasan Albana. Okey. Hasan Albana, Mary, kita ambil huruf M dia sahaja. Uh, dia mak maksudnya uh, memuliakan. Okey, memuliakan orang-orang yang warak. Okey, dan soleh. Okey. And then, Hasan Albana juga merupakan seorang yang gigih dalam usaha dakwah. Okey. Dan akhir sekali, LD. Okey, gold. Okey, dia macam... Ni sebenarnya satu kataan kan? Gold. Gold tu maksudnya emas kan? Tapi go tu satu satu isi. LD tu satu isi. LD ni maksudnya lapang dada. Maksudnya beliau berlapang dada apabila terdapat perbezaan pandangan. Okay? So, um, itu untuk uh, Hassan Hasan Albana. Uh, untuk uh, Ahmad bin Ibrahim, kita ada Kasi. Okay. Ka tu apa? Ka tu adalah Keadilan. Okay. Si tu apa? Sebar Ilmu. Okay. Maksudnya kan uh, Imam, uh, Imam Ahmad lagi. Okay. Ahmad bin Ibrahim kan, dia ada kaitan dengan undang-undang kan. Kita kata tadi dia berkaitan dengan undang-undang. Beliau ada banyak Involved dalam undang-undang So, of course lah uh, Ahmad bin Ibrahim merupakan seorang yang menjaga keadilan ketika mengendalikan kes perbicaraan uh, Contohnya, okay Lepas tu nah, Lepas tu uh, im. tu uh, Ahmad bin Ibrahim. Uh, dia uh, beliau merupakan seorang yang suka menyebarkan ilmu. Okey. Suka menyebarkan ilmu. Uh, itulah SI Sebar Ilmu. Okey. Lepas tu ada tiga lagi tau macam uh, macam apa singkatan akronim untuk menghafal diorang punya sumbangan. Okey kalau untuk Salahuddin al Ayyubi sumbangan dia adalah buba. Okey. bukan B-O tapi B-U-B-A Okay uh, Dia lain sikit buba ni ha, uh, Dia islamik sikit uh, So uh, bu tu apa? Bangunan ubat Okay bangunan ubat ni kalau korang tengok dalam buku teks Dia cerita yang dia dah membina satu bangunan Yang membolehkan ubat-ubat tu dia disusun mengikut grade uh, yang ditetapkan kepada para pesakit uh, bangunan ubat. Okay. And then, B ni pula adalah untuk Baitul Maqdis. Okay. Dia, um, Salahuddin Al-Ayubi telah membebaskan Baitul Maqdis daripada, daripada siapa time tu? Daripada tentera salib. Okay. Haa. Uh, Waktu tu bila eh? Abad ke Abad ke 12 Masihi Okay And then akhir sekali huruf A tu adalah Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Okay. Beliau telah mengembalikan Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah dalam sistem pendidikan. Maybe time tu ada apa-apa Buruk berlaku kot And then uh, dia kembalikan uh, Akidah ahli sunnah wal jamaah Dalam sistem pendidikan Okay So seterusnya kita ada MIMS Okay MIMS ni apa Okay MIMS ni adalah um, Untuk uh, Sumbangan Sumbangan Hassan Albana, Okay sumbangan hasan al-banna benda yang dah famous macam maybe kalau maybe korang sendiri ada baca apa dia al-maksurat kan ah al-maksurat ni mesti nenek korang ada ke kan mesti ada punya famous dah al-maksurat ni hasil karya dia adalah al-maksurat maksurat Mak Surat. Okay so um Yes, memang famous. So, jangan lupalah. Uh, kalau, sebab dia ada yang lain, hasil karya yang lain macam Risalah al talim -Ta Tapi dia macam Al-Mak Surat ni senang hafal. So, korang hafal Al-Mak Surat. Okay? Kalau dia tanya, apakah sumbang, eh sumbangan ha Hasan Al-Bana? Okay, uh, tulislah menghasilkan karya Al-Mak Al Surat. Okay? And then, Uh, Hassan Al-Banna Adalah Murshidul Am Ikhwanul Muslimin So Maksudnya uh, Hassan Al-Banna ni Dia Mengasaskan Pertubuhan Ikhwanul Muslimin uh, Okay Ikhwanul Muslimin So uh, Saya um, Saya galakkan kita hafal semua Tapi kalau dia minta dia minta contohnya minta dua sumbangan Hasan Albana uh, kita bagi yang dua atas ni sebab yang ni kita senang nak ingat sikit yang bawah ni nama murid ni saya takut kita tersilap tulis okey sebab kan ada macam-macam nama kan dekat dalam buku teks tu okey so utamakan yang dua ni dulu lepas tu barulah nak tulis nama-nama uh, murid dia okey m tu adalah untuk murid Okey, S ni adalah Syed Kutub, H ni adalah Hasan Al Hadibi. Okey, Hasan Al Hadibi, itu adalah murid-murid uh, yang masyhur untuk Hasan Al Banna. Okey, so dan uh, akhir sekali, okey, tips dia adalah HPH untuk um, ahmad bin ibrahim okey ahmad bin ibrahim ni dia senang sikit tau untuk kita hafal sebab h ni adalah hakim dia pernah jadi hakim mahkamah syariah and then yang kedua dalam perundangan p uh, dia mengasas dia adalah pengasas kuliah undang-undang UIAM. UIAM ni apa? Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Okay. So, dia lah pengasas kuliah undang-undang dalam UIA ni. Okay. Selalunya korang dengar UIA, UIA. UIA uh, lah tu. UIAM. Okay. And then hasil karya dia adalah undang-undang keluarga Islam di Malaysia. Yang ni yang paling senang nak hafal hasil karya dia undang-undang keluarga Islam di Malaysia. Ah. Okey. Jadi ah uh, ada okey, ada orang angkat tangan. So ah uh, ada apa-apa soalan tak? Okey. So, kejap eh. Okey, kita tengok contoh soalan. Okey, kejap eh. Saya nak copy paste. Mana eh? Ha, uh, sekejap. Saya nak mencari soalan kejap Hmm, jap, jap. Kita ambil soalan trial lah. Soalan trial apa? MRSM. Kita tengok trial MRSM kejap eh. Trial MRSM. Sementara tu korang baca-baca lah dulu yang nota tu. Sekejap. Saya rasa saya ada letak kat mana ni. Okey. Kena juga buka. Okey, 2021. Ah. Uh, satu. Ah, pendidikan Islam. Pendidikan Islam. eh, pendidikan Islam ah, ni dia. Pendidikan Islam MRSM. Mana MRSM? Tak ada MRSM. Kita ada lah ke okey kita try soalan yang mana johor lah dulu okey johor okey ni dia kita tengok bahagian sirah sebab selalunya bahagian sirah ni macam benda yang um, paling susah so um, kita kena fokus sirah dulu ha uh, and then barulah fokus tajuk maybe yang second korang boleh fokus untuk fika. Okey, yang ketiga aa, baru fokus benda yang lain. Okey. Sirah dengan fika. Sebab fika tu aa, dia ada haji umrah lah, ada sembelihan lah, okey. Okey, soalan keempat, Khulafa Rashidin, Imam Malik. Okey, ni, dia tanya tentang Imam Malik. Imam Malik merupakan seorang tokoh ter terkemuka dalam dalam ilmu hadis dan ilmu fiqah. Okey, nyatakan dua riwayat hidup. Dua riwayat hidup Imam Malik. Korang nak tulis apa? Tadi kan kita dah belajar. Okey. Tadi kita belajar apa? Okey, kita ingat. Kalau... Mama Garang Bagus Ah, ha, Imam apa dulu? Imam apa dulu? Kan kalau mama garang bagus kan? Ah, ha, okey betul. Okey. So mula-mula Imam Abu Hanifah. Okey, Imam Abu Hanifah. yang kedua imam ya ini imam Syafi'i Imam Malik dan juga imam Ahmad Okey so maksudnya Imam Malik dia duduk dekat Madinah okey Madinah So, yeah. yeah. Ada soalan ke? Okay, kita teruskan. Uh, Arif Aiman eh, ada soalan tak? Okay, kita teruskan. Um, so, um, okay, macam yang saya kata tadi, um, Imam Malik dia lahir di Madinah. Okey tulis. Lahir di Madinah. Okay, yang pertama, tulis lahir di Madinah. Lagi satu kita nak tulis tentang apa? Kita tulis tentang kuniah dia tadi. Kan kalau Imam Abu Hanifah, kunyah dia Abu Hanifah. Kalau imam-imam lain selain daripada Imam Abu Hanifah, kunyah dia adalah. Kita tulis kunyah. Kita letak titik bertindih je. Okay. Kunyah Abu Abdullah. Okay. Abu Abdullah. Okay. Aa, tulis macam tu je. Dah dapat. Cuba markah. Okey, jelaskan bukti kesungguhan Imam Malik dalam menuntut ilmu. Okey, Imam Malik ni kan tadi kita kata tadi kat sini, okey. Dia suka apa? Menuntut ilmu. Kan? Okey. So, jap. Kita buka jawapan siap-siap. Okey, tab nak pergi uh, bukti kesungguhan Imam Malik dalam menuntut dia. Ya. Yeah. Okey. So um kita teruskan. and um, apa dah? Apa dah? Okay. Sekejap. Kalau dia minta kesungguhan, dia minta cerita. ASWG. Hukum sembelihan. Rukun nikah. Sekejap. Saya nak tengok dia punya tu. Eh, ni bukan Oh Sekejap Imam Malik Okay, aa, kita cerita tentang Hadis tadi tu Dengan harta Kita boleh ambil isi daripada Hadis dengan harta Okay, hadis ni apa tadi? Dia kata aa, Kan hadis kan maksudnya Dia memuliakan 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 majlis pengajian hadis kan pengajian hadis ah ha, sampai sini pun cukup memuliakan hadis eh majlis pengajian hadis yang kedua kita cerita tentang Okay, uh, H juga apa H lagi satu tadi harta. Oh, sanggup berkorban harta, sanggup berkorban harta demi ilmu. Okay, kalau kita sentiasa buat latihan kan and then kita, kita, rujuk benda ni and then nanti kita akan terbiasa dan teringat okey Ah, ha, teringat dengan sendirinya okey sebab itulah kita kena buat latihan okey soalan kebat kau orang jawab sendiri okey sebagai seorang pelajar bagaimanakah anda mencontohi ketinggian akhlak ah ha, iyalah saya nak cakap tentang tu tadi kalau tokoh-tokoh macam imam-imam ni macam mana nak jawab-jawab? Saya cari. Sebab jawapan dia, jawapan dia sama je tau semua. Bukan samalah tapi benda-benda yang kita boleh mudahkan kita mudahkan. okey jap. Cancel. Okay. So tak apa yang tu nanti dulu. Uh, kita pergi ke tadi saya nampak Hasan Albana. Okey. Hasan Albana merupakan seorang tokoh yang menghasilkan al-maksurat. Okey. Dia suruh kita jelaskan dua cara mencontohi ketinggian ahlak Hasan Albana untuk menjadi muslim sejati. Apa yang Hasan Albana buat? Ah, uh, tadi dia punya uh, dia punya um, akronim adalah Mary Gold. Mary Gold. Okey, dia kata untuk menjadi Muslim sejati, ketinggian ahlak. Maksudnya kita just tiru apa um, eh apa ni? Uh, kita just tiru apa dia punya kemuliaan dia lah maksudnya ketinggian ahlak dia kita tulis balik tapi sebagai seorang apa dia kata ha, dua cara kita cara kita untuk mencontohi ketinggian ahlak dia okey LD okey contohnya kita ambil LD lapang dada okey berlapang dada apabila um, menerima perbezaan eh terdapat perbezaan pandangan ha, macam tu eh cara jawab. Okay. So rasanya yang tu dah tahu kot. Okay marigold. Marigold. Ah Nanti saya share lah nota ni. Senang sikit korang nak baca. Okay. Marigold yang gigi dalam menuntut eh gigi dalam usaha dakwah. Okay. Dia dalam kuteks dia tulis dalam usaha dakwah. So kita tulis dalam usaha dakwah lah. Okay. Ah, ni gigi yang ni pula adalah menghormati, uh, memuliakan, menghorm, memuliakan um, orang-orang yang soleh. Eh? Memuliakan orang-orang yang soleh. Uh, betul lah, memuliakan orang-orang yang soleh. Orang-orang yang warak dan soleh. Okay? So, um... Jelaskan sumbangan Hassan Al-Banna dalam bidang organisasi. Okey, dalam bidang organisasi. Okey, dia ada satu je rasanya. Dalam bidang organisasi, dia tu kan mengasaskan. Mengasaskan. Pertubuhan. ikhwanul muslimin. Okey, uh, ah dia dapat. Okey. Jawapan dia macam mana? Ya ke itu saja. Kini Osmania Hasan Albana. Ha ah. -ha. Tengok, dia, jawapan dia pun mengasaskan pertubuhan ikhwanul muslimin uh, ataupun ikhwan al muslimin. Eh, satu isi, oh satu isi dua markah macam tu pula eh. Oh, so korang dapatlah dua markah. Mengasaskan pertubuhan ikhwanul muslimin. Sebab dia ada dekat yang ni tadi, mim. Okay, M tu mak surat. Okay, mak surat dia dah sebut dia tadi kan kat atas tu. Hasan Albana tokoh yang menghasilkan almat surat. Okay. Uh, and then um, saya rasa tu je. Okay. So uh, ada soalan tak before we end this session? Uh, macam ada yang tak clear lagi ke? Kalau dah tak ada, saya rasa kita boleh end Uh, session ni sekarang Sebab saya takut nanti Bila dah habis nantilah Ada orang PM saya Tanya soalan Ni macam mana Nanti macam, <laughs> nanti macam Saya pun macam uh, Okay So kalau tak ada um, Saya akan share nota ni Dekat dalam uh, SPM nanti Okay so uh, Nanti korang share-share lah ya yeah. Uh, so nanti barulah dapat pahala Okay Kita share ilmu Dapat pahala uh, Macam tu Okay Share dekat grup Whatsapp ke grup um, Tak tahulah Korang share lah uh, Korang boleh print tau uh, Boleh print ke bu Boleh buat apa-apa je Jangan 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 um, Macam Memburuk-burukkan Sudah Maksud memburukkan tu macam Hmm, kan ni ilmu kan Aa, Kita tak boleh lah nak buruk-burukkan ilmu Aa, Macam tu Okay And, Kalau tak ada apa-apa Itu sahaja daripada saya Untuk hari ini ni Sekian terima kasih uh, Assalamualaikum dan selamat malam Okay Sebab kat sini tak ada non-muslim kan Okay So Thank you semua Sebab join recording saya akan letak dekat dalam telegram juga. Okay. Bye.